Assalamualaikum guys. Alhamdulillah hari ini kita turun berlapan hari ini saya tadi dekat DESARU dari Rodford ni. Betul lah Rodford, nanti kita tanya Wan. So inilah dia. Pagi yang indah guys, pagi yang indah. Okey, macam biasa. Okey, ni Pak Mat. Pak Mat, say hi. Hello. Hi. Mr. Sam. Dia bukan Mr. Sam tau. Ini Abang Sam. Dia original Sam lah. Yes, original Sam. Yes. Muskraken. Panglima perang. Wan Gomo, babe. Jangan ambil nama dia. Orang pakai Gomo, jangan ambil nama Wan Gomo. Alamak, minta maaf. Abang Fat. Tahniah apa tu? Yes. Daripada Sipu Talang, babe. Okay, ni Amirul. Ya. Kayak badi kita yang first time join sama Ya, daripada mana? Dari Pengerang. Pengerang, babe. Yes. Maknanya hari ni macam dia tuan rumah lah. So kita ada seorang lagi, cikgu. Mana cikgu? Cikgu tak turun-turun lagi. Okay. So insyaAllah tempatnya pun baru bagi kita orang. Mudah-mudahan hari ini semuanya dipermudahkan insyaAllah. Tu dia cikgu. Cikgu kat sini rupanya. Ya Allah. Cikgu say hi. Okay, dengan troli dia tengok. Troli dia tough tau. Macam Subaru. Macam Subaru. Okay guys, kita jumpa kat spot insyaAllah. Alright, bye. Jom. Bukan bye, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, sangkut. Ni batu semua tau. Batu soil ni. Ikan batu. Adu sangat ni. Padu sangat
Ya. Oh, mudah-mudahan hari ni dah hasilnya GT. Oh, you? Okey. Rezeki kita ni main GT. Macam mana nak menemping tu? Oh, boleh jalan. Oh, maknanya tunggu air surut lah. Tapi bukan selalu lah. Betul lah. Oh, Selalu baca air dia. yalah. Oh yes, slide, yes. Oh, apa kah? Okay. Guys, alhamdulillah strike pertama. Tu seminggu lebih tak jumpa ni ya. Kenapa slipper? Slipper. Okay, baby slipper. Apalah, insyaAllah. Alhamdulillah. Maknanya sini memang boleh. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah. Tengok Pont right. Yes. Terbaik. Yes, terbaik. Alhamdulillah, mantap. Tu? Dia lagi. Mana? Lama. Sorry ya. Okay. Go. Kena main gua. Hai. Tahu kita cuba, kita cari balik. Studio ni. Port dia ni. Boran selalu ada kalau dia ada. Oi, terus nak muntah gua. La ilaha illallah, buntal. Baik auto release. Buntal babe. Buat hal Apakah ni? Depu apa ni? Alamak, depu lah.
Tadi angin padu, ombak padu. Pergi darat je, makan. Ni layan je. Mudah-mudahan ada hasil lagi, amin. Guys, ni teluk si guys. Tekanlah dia turun sini. Lain dah berapa kali dah ni guys. Kalau kayak, yang lain berapa kali. Dengar sini buat GT. Itu pun ada tengok kat video orang dapat GT. Itu tak tahu lah. Mudah-mudahan ada. Amin. Guys, hari ni kita punya finishing kat kedai. Nak finishing dekat pantai, ikan tak ada, malu sikit. Jadi kita finishing kita finishing dekat kedai makan orang. Yang malu dia tahu, bukan kita. Kita orang tak malu. Dia. Ya kan. Bapa jangan lupa subscribe, like, share, and comment. InsyaAllah kita jumpa lagi next day. InsyaAllah. Jumpa next time. Ni lah muka-muka tak kumpau hari ni. Yang tak ada dalam kamera tu dia kumpau. Oh, aku yang tak ada. Okay, see you guys. Alright, thank you, bye. Assalamualaikum.